Hadiai merupakan metropolis yang terbesar di selatan Thailand dengan jumlah penduduk seramai 450,000 orang. Kota ini merupakan tumpuan perdagangan dan pelancongan terutamanya pada warga Malaysia terutamanya ketika cuti umum. Kebanyakan bandar utama di Thailand seperti Bangkok dan juga Chiang Mai adalah uh, pusat pusat pemerintahan purba dan kaya dengan sejarah-sejarah serta bangunan-bangunan lama. Sedangkan Hadiai hanyalah sebuah kampung dengan populasi seramai 4 orang Ya, empat orang sahaja pada awal abad ke-20 Tambahan pula, bandar ini bukanlah ibu kota Songkla iaitu wilayah di mana uh, bandar ini berada Hadiyeh yang dahulunya sebuah desa kecil telah membangun menjadi pusat tumpuan perdagangan dan pertembungan budaya pelbagai etnik Mari melalui di tengah kota ini dan mempelajari bagaimana Hadiyeh muncul sebagai bandar terbesar di selatan Thailand dalam masa kurang daripada 100 tahun Hadiah merupakan singkatan kepada nama Mahadiah iaitu sejenis buah yang berada di dalam genus Atocarpus iaitu genus ataupun kelompok yang sama seperti mana buah uh, nangka dan juga buah cempedak di dalam bahasa Melayu buah ini kebiasaannya dipanggil buah keledang beruk ataupun dalam bahasa Inggerisnya uh, Monkey Fruit Mahat tumbuh dengan banyaknya dalam cuaca tropika panas dan lembab di selatan Thailand dan juga di kawasan utara semenanjung Malaysia. Sebelum kita terus ke sejarah awal pembentukan Hadyai, saya ingin jelaskan sini bahawa uh, sumber uh, sejarah bagaimana terbinanya Hadyai di dalam bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu adalah begitu terhad. Oleh itu, pencarian maklumat tentang bagaimana Hadyai muncul di dalam sejarah adalah sangat-sangat mencabar dan kebanyakan buku dan juga artikel hanya ada dalam bahasa Thai. Dan mungkin anda akan cakap, gunalah teknologi yang terkini seperti chat GPT. Tanya kepada chat GPT pun tidak membantu sama sekali. Jawapannya pendek je ni je. Itulah sebab janganlah selalu bergantung sangat kepada teknologi sahaja semata-mata sepanjang masa. Okey, balik pada sejarah awal. Rekod terawal hadiah muncul pada 1838 ketika serangan Siam ke atas Saiburi berlaku di dalam sejarah di manakah terletaknya Saiburi pada hari ini Saiburi merupakan sebuah uh, provinsi ataupun negeri yang digelar oleh orang, orang Siam dahulu kan yang hari ini kita kenali sebagai Kedah ya Kedah dahulu pernah di bawah naungan Siam Berdasarkan cerita orang lama-lama sewaktu uh, serangan Siam terhadap Kedah pada abad uh, awal abad ke-19, tentera Saiburi dan Nahon Sitamarat melalui hutan tebal berhampiran Utapau menggunakan sebatang jalan di tengah hutan. Sejarah lisan tersebut disokong oleh uh, surat menyurat yang ditulis oleh uh, Udom Sombat kepada Somdet Chow Praya Sri Suriwong mengenai perperangan di antara uh, Nahon Setamarat iaitu wakil Siam dan juga tentera Saiburi iaitu Kedah pada tahun 1839. Dan salah satu surat tersebut menyebut bahawa terdapat sebuah tempat bernama Tong Hadiai yang terletak di antara negeri Kedah dan juga uh, uh, wilayah Songkla. Pertama kali Hadiai disebut di dalam sejarah bertulis. Pada tahun 1862, Raja Mongkut telah mengarahkan pembinaan sebuah jalan yang baru di antara uh, Songkla, Bandar Songkla dan juga Alor Star untuk memudahkan pergerakan dan juga perdagangan orang di antara dua pantai. Jalan ini juga bertujuan untuk menggerakkan tentera Siam jika Kedah cuba-cuba untuk melepaskan diri daripada penguasaan Siam. Hari ini jalan tersebut merupakan sebahagian daripada jalan Kancanavani iaitu sebahagian daripada laluan 4. Sebab itu kalau perasan jalan di sebelah Timur Hadiah iaitu laluan nombor 4 dari Songkla terus ke Bukit Hitam dan terus ke Losta, jalannya lurus sahaja. Dan oleh itu kawasan hutan tebal ini uh, mulai diterokai dan dihuni oleh uh, dengan beberapa buah rumah di sepanjang jalan Kanchanavanit. Terdapat sebuah pertempatan yang sedikit penduduknya dipanggil Kok Samet Chun yang terletak dengan berhampiran dengan uh, Sungai Utapau. Apabila posman ingin menghantar surat atau pembukusan ke kawasan berkenaan nama penempatan berhampiran iaitu Panhat Yai digunakan kerana kampung ini lebih dekat dengan jalan besar. Sehingga awal abad ke-20 Masihi, hadiah hanyalah koleksi beberapa buah kampung di dalam hutan dan juga kawasan paya dengan jumlah penduduk yang begitu kecil Yang mana kelihatan lebih kurang serupa saja dengan mana-mana kawasan kampung di selatan Thailand pada waktu itu Hadiah terletak di kawasan kaki bukit yang pada awalnya tidak menarik minat orang untuk meneroka kawasan tersebut yang berbukit dan puncak air bekalan air yang begitu jauh Hadiah pada waktu tersebut hanya mempunyai uh, empat buah rumah sahaja uh, Manakala Kok Samit Chud yang berhampiran mempunyai sepuluh buah rumah Banyak sikit dengan peluasan ladang getah dan juga pelombongan biji timah di selatan Thailand, terdapat keperluan untuk membina landasan kereta api untuk memudahkan proses um, ekspor komoditi tersebut. Di samping itu, kereta api mengukuhkan kawalan Bangkok ke atas wilayah-wilayah yang begitu jauh yang dimana sehingga akhir abad ke-19 ditadbir sendiri oleh pemerintah-pemerintah tempatan termasuk juga negeri-negeri Melayu yang diperintah oleh Sultan. Pembinaan kereta api menjadikan komoditi penumpang, tentera dan juga barangan kargo bergerak lebih pantas daripada mod pengangkutan yang lain. Pada tahun 1909, Raja Chulalongkorn telah menitahkan pembinaan landasan kereta api di selatan Thailand dan menghubungkan Bangkok dengan rangkaian kereta api Tanah Melayu yang di yang mana projek tersebut dibiayai melalui hutang daripada United Kingdom, Britain. Apabila landasan kereta api dari Patalung telah dipanjangkan ke selatan iaitu ke bandar Songkla terdapat sebuah stesen kecil berhampiran dengan sungai Utapau yang mana telah tak di barat laut hadiah sekarang Para pekerja kereta api kemudian menyedari bahawa kawasan uh, Utapau sebenarnya mudah terdedah pada banjir Maka stesen tersebut telah dipindahkan ke sebelah selatan berdekatan dengan Kok Samet Cun Pada tahun 1917 iaitu berhampiran uh, persimpangan kereta api uh, antara Padang Besar dan juga landasan menuju ke Sungai Golok Maka Hadiai menjadi titik pertemuan uh, kereta api dari Bangkok dan juga kedua-dua belah pantai Semenanjung bersama-sama dengan pengembangan uh, pelombongan biji timah dan juga ladang-ladang getah di uh, Songkhla, sebuah penempatan uh, bandar kecil telah muncul di sekitar kawasan stesen kereta api Hadiai Junction. Tetapi perlu ingat Hadiai bukanlah satu-satunya persimpangan kereta api yang ada di Selatan Thailand. Tung Song di wilayah Nakhon Si Thammarat telah berkembang menjadi sebuah bandar yang maju selepas siapnya stesen uh, Tung Song Junction. Cabang landasan dari Tung Song menghubungkan laluan kereta api ke Kantang iaitu di sebelah pantai An Laut Andaman iaitu terletak di wilayah Trang. Manakala terdapat satu lagi simpang kereta api iaitu di Khao Tong iaitu sebuah pekan yang menghubungkan laluan kereta api utama ke ibu kota Nakhon Si Thammarat. Dua persimpangan ini menghubungkan laluan kereta api utama dengan kedua-dua belah pantai Sekenting Kra. Jika dibandingkan dengan Tung Song dan juga Khao Chom Tong, hadiah lebih besar, jauh lebih besar daripada kedua-dua bandar kecil ini, dan maka, apakah sebab hadiah berkembang menjadi sebuah hub ekonomi utama di selatan Thailand tanpa menjadi ibu kota wilayah dan juga sebarang perancangan bandar secara besar-besaran? Pada awal abad ke-20 Masihi kereta api hanya bergerak uh, pada waktu siang atas faktor keselamatan juga faktor kelajuan. Banyak perkara boleh berlaku pada sebelah malam seperti contoh rompakan kereta api, binatang liar melintas seperti contoh gajah dan juga harimau ataupun orang yang selamba melintas uh, landasan secara haram pada waktu malam. Apabila penumpang-penumpang kereta api memerlukan tempat untuk menginap pada sebelah malamnya, maka hotel-hotel uh, dan juga pusat-pusat hiburan telah dibina berhampiran dengan stesen kereta api Hadiah Junction. Maka hadiah berkembang disebabkan aktiviti berkaitan dengan kereta api, kelombongan bijih timah, uh, penanaman getah dan juga industri-industri penyipatan iaitu hotel dan juga pusat hiburan. Maka jumlah penduduk yang mula-mula menetap di hadiah kian bertambah pada awal abad ke-20 pada tahun 1924, Encik Kim Yong telah membuka sebuah pasar yang hari ini dikenali sebagai Pasar Kim Yong ataupun Kim Yong Market. Kim Yong Market merupakan sebuah destinasi popular untuk penduduk tempatan dan juga para pelancong asing, orang Malaysia yang datang ke hadiah kerana pelbagai macam barangan ada dijual di pasar Kim Yong. Ada pakaian, rempah ratus, barangan dapur, kekacang dan oi babi. Hadiah terus berkembang disebabkan peningkatan populasi dan juga kepentingan pengangkutan jalan raya yang semakin meningkat pada pertengahan abad ke-20 Masihi dan maka bandaraya tersebut telah melangkaui kawasan bandar asal iaitu pada asalnya hanya di sekitar kawasan stesen kereta api. Pertambahan kenderaan juga berlaku apabila siapnya jalan berkembang laluan 4 bersama-sama dengan populariti kereta, bas dan juga lori yang semakin bertambah di atas jalan raya maka hadiah telah berkembang daripada bandar persimpangan kereta api kepada bandar persimpangan jalan raya. Bangunan-bangunan baru telah dibina di sepanjang uh, jalan Kanchanabanit yang merupakan sebahagian daripada laluan empat di antara Bangkok dan Sadao Kemudian bersambung pula dengan laluan persekutuan satu di antara Bukit Kayu Hitam ke Johor Bahru. Antara tempat tumpuan di jalan Kanchanabanit mungkin anda pernah dengar uh, ASEAN Night Market ataupun Central Hadiah di sepanjang jalan yang besar tu. Pada tahun 1988, lapangan terbang Hadiai telah pun siap menjadikan perjalanan dari Bangkok, Kuala Lumpur dan Singapura lebih mudah mengukuhkan kedudukan Hadiai sebagai pusat ekonomi di Selatan Thailand Hadiai sebagai sebuah persimpangan di antara Seketingkra dan juga kedua-dua belah pantai semenanjung merupakan titik pertemuan bangsa dan budaya di kawasan sekitarnya terdapat orang thai yang hidup di rantau ini berabad lamanya bertutur dialek selatan bersama-sama dengan orang thai yang berhijrah daripada kawasan tengah dan orang thai yang lama tinggal di kawasan selatan dia mempunyai dialek sendiri iaitu dialek uh, thai selatan yang mana mempunyai perbezaan yang ketara di dalam sesetengah uh, nama dan juga sebutan dibandingkan dengan dialek rasmi iaitu central thai iaitu uh, dialek tengah sebagai contoh, bagaimanakah cara untuk memanggil buah ini Haidia juga mempunyai populasi Cina yang agak besar di mana orang Cina uh, yang mula-mula membuka bandar ini dan memiliki pelbagai jenis perniagaan di pusat bandar raya. Oleh sebab itu terdapat tulisan Cina pada papan uh, ke, papan tanda kedai dan juga restoran-restoran yang menyajikan masakan Cina. Uh, lah, sedap tak tahulah sebab tak pernah cuba. Bersama-sama dengan perayaan Cina yang disambut besar-besaran seperti contoh Tahun Baru Cina dan juga perayaan Kuih Bulan. Orang Cina di Haidia pada hari ini telah terasimilasi di dalam uh, budaya Thai dan bertutur bahasa Thai setiap hari Lokasi hadiah yang strategik di antara pantai uh, timur dan juga pantai utara Semenanjung juga menjadikan hadiah sebagai titik pertemuan orang Melayu dari kedua-dua belah pantai Hadiah menjadi titik pertemuan antara uh, orang Melayu Patani dan juga orang Melayu dari Satun dan juga dari Kedah yang bertutur dialek utara Orang Melayu telah tinggal di hadiah sejak awal kewujudannya lagi dan rakyat Malaysia rajin dan selalu mengunjungi Hadiai kerana mudahnya mencari makanan thai yang halal Ditambah juga disebabkan isu keselamatan di tiga wilayah selatan Hadiai dianggap lebih selamat untuk dikunjungi berbanding bandar-bandar lain di wilayah selatan seperti Sungai Golok Tetapi itu tidak bermakna Hadiai 100% benar-benar selamat kerana serangan juga boleh berlaku secara tiba-tiba Sebagai contoh, pada Disember 2022 terdapat serangan ke atas landasan kereta api berhampiran Kelonger iaitu sebuah pekan yang di antara uh, hadiah dan juga padang besar. Jadi, sentiasa berhati-hati. Hadiah pada hari ini merupakan pusat ekonomi, perdagangan dan juga pelancongan di selatan Thailand. Seperti bandar-bandar utama yang lain di Thailand juga, Hatyai merupakan destinasi pelancongan yang terkemuka yang popular, terutamanya pada rakyat Malaysia dan juga Singapura. Oleh kerana kereta api menjadi semakin kurang penting, Hatyai kekal strategik sebagai persimpangan jalan di antara Laluan 4 dan juga Laluan 43. Laluan 4 menghubungkan Bangkok dengan wilayah-wilayah selatan dan juga Kedah, manakala Laluan 43 menghubungkan Laluan 4 ke Pattani dan juga Narathiwat bagi mencergaskan semula perkhidmatan kereta api di Hadiai supaya kembali ke zaman kegemilangannya. Beberapa projek telah pun dirancang untuk menarik orang ramai kembali menaiki kereta api. Sebagai contoh, kereta api sleeper ini yang serba baru beroperasi di antara Hadiai dan juga Bangkok. Projek landasan kereta api berkembar tanpa elektrik yang tengah dibina sekarang ni di antara Nakhon Patom ke Chumphon mungkin akan dipanjangkan ke Hadiai dalam pada masa depan dalam tempoh terdekat. Terdapat juga cadangan untuk menghubungkan hadiah dengan landasan berkembar elektrik ke padang besar oleh kerana projek landasan kereta api berkembar elektrik di sebelah Malaysia telah pun siap pada tahun 2015. Kita tunggu dan lihat saja apa yang akan berlaku pada masa depan. Sekiranya anda ingin melawat hadiah, lokasinya yang strategik membolehkan anda datang dengan kereta api, jalan raya dan juga pesawat. Hadiah Junction merupakan stesen kereta api utama di selatan Thailand dengan perkhidmatan ke Bangkok, Padang Besar, Nakhon Sittamarat dan juga Sungai Golok. Tambahan lagi, stesen inilah sebab mengapa Hadiah wujud. Sekiranya datang menggunakan jalan raya, boleh sahaja naik bas ataupun memandu dari Bangkok atau Bukit Hitam atau Padang Besar menggunakan laluan 4. Hadiah terletak di persimpangan di antara laluan 4 dan laluan 43. Laluan 43 menghubungkan Songkla dengan wilayah-wilayah selatan iaitu Patani, Yala dan juga Naratiwat. Lapangan terbang antarabangsa Hadiai terletak di barat daya pusat bandaraya menghubungkan Hadiai dengan Bangkok, Singapura dan Kuala Lumpur. Terima kasih kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu tentang Hadiai dan bagaimana kereta api mengubah hutan belantara menjadi sebuah kota raya. Terima kasih sekali lagi dan jumpa lagi dalam video akan datang.